Hello everybody, saya Yusof. Saya Mirabella. Saya Izwan. Saya Isha. Pasal kuih yang kami nak buat. Yes, kuih. Pasal kuih, kau orang rajin makan kuih, suka makan kuih ke tak? Saya suka makan kuih. Suka makan kuih, eh? Tapi kita nak tahu lah macam korang ni tahu nama-nama kuih ke tak? Korang ke tahu lah. Kau ingat apa, lelaki tak kenal kuih? Tahu ke, tahu ke? Kita mesti tak kuih, kuih apam, kuih kari pap, nasi lemak. Macam itu lain. Itu lain. Kuih kan? Lain. Oh, bukan kuih. So, jom kita tengok siapa menang, siapa kalah. Let's go. Kaki ayam. Keripik semut. Salah. Bukan. Aku memang tak tahu. Ini nama dia kuih karas. Kuih karas. Dodol. Dodol durian. Dia jenis dia. Dodol durian. Burung kukus. Oh, pula. Oh, sebab dia ni kukus. Oh. Rasa aku boleh lah. Macam atas tu nampak macam takoyaki. Masin ke? Betul ke? Masin ke? Tak. Tak. Bukan takut kaki lah. Kuih kolin lemak nama dia. Oh. Kolin lemak. Kolin lemak. Oh. Kuih koci. Bukan. Kuih koci. Bukan. Belum ni tepung bungkus. Ha. Salah. Baiklah. Dia ayuh. Macam kuih koci tapi dia bukan. Dia banyak tepung dalam ni. Okey, nama depan dia ada nama binatang. Nama haiwan. Oh, badak. Badak berendam. Bukan. Dia legend punya haiwan. Harimau. Singa. Nampil naga sari. Oh, mak kak. Lopez. Lopez. Ni kuih favorite saya. Bukan Lopez. Ni kuih Lopez lah. Bukan. Bukan Lopez. Oh, ni. Kuih Kasmi. Kan? Kuih Kasmi. Ano, Zahir. Kuih Kasmi. Tapi orang Penang panggil kuih Kasmi. Nah, abang-abang. Sebab dia banyak nama tau. Tapi kat Penang dia panggil. No, makcik nak kuih kasui RM3. Oh, RM3 sekarang kan tak dapat dah dik RM3 tu zaman dulu. Kalau kedai hipster RM1. Kedai hipster separuh. RM1. Kuih kuih kochi. Jepun. Huh? Klinik Jepun. Ni macam yang makan dengan durian tu je. Betul tak? Macam ladu. Aku nak cakap apa lah. Tapi kuih ni tak pernah makan. Hah? Kelantan? Kelantan? Tai itik. Tai itik? Betul ke? Tai itik ni. Kenapa pun tak cakap dia tadi? Sebab kita jeng. Palo jeng. Palo jeng. Tepung bungkus. Okay, betul. This is my favorite. Girl. Ini kuih badak berendam. Badak berendam lain. Badak berenang? Undi-undi? Buah Melaka kan? Butir nangka? Butir? Aku tak pernah dengar. Butir nangka? Apam? Ni ubi ni. Ubi. Pulut? Salah. Bola pulut. Bola pulut? Tak ada penyelam macam... Dia manis tak kuih ni? Dia manis lah, manis. Tepung penyiram. Salah. Nama dia kuih tai itik. Tai itik bukan warna orin. Lompat tikam aku pernah dengar. Tai itik memang aku pernah tengok dekat Kota Baru lah. Tapi warna kuno orin tak silap aku, bukan warna orin. Dia tak ada besar macam tu sangat kan? Putu ayam. Salah. Putu ayam apa? Sagu. Dapat sikit. Sagu. Nama kuih apa? Sagu Gula Melaka. Tapi ini yang putih punya. Bukan. Okey, nama dia kuih asam gumpal. Asam gumpal? Negeri mana punya kuih ni? Ini kuih favorite aku, Pai. Takkan aku tak tahu, Pai. Kuih ni. Ya Allah, suka gila kuih ni. Ya Allah, tak. Kuih kasui. Kuih kasui. Ni dalam dia kelapa tu kan? Kelapa, inti kelapa weh. Nama kuih tu dia ada sebut tepung. Tepung belita? Bukan tepung belita, tepung belita yang cetak tu. Tepung... Nama dia kuih tepung bungkus. Tepung bungkus? Sebab dia bungkus. Tapi tepung belita tak dalam belita pun. Anyway, what is this? Itu apa itu? Yang atas-atas dia tu apa? Tu bukan.
Yang dia punya atas tu macam ni je. Kau tahu yang ni takoyaki tu. Oh yang yang betul satu punya kipas kan. Satu macam tu. Ah dia macam yang laksam tu eh. Punya tu. Laksam punya tu kan. Apa dia kuih koleh lemak. Kuih koleh lemak. Koleh lemak. Ni kuih dari mana ni? Tolong dari mana ni? Guys. Macam lepak pisang. Ini lepak pisang ni. Ada ubi juga. Puteri mandi. Ada lah kuih puteri mandi. Ada ada. Kuih Nagasari. Kuih Nagasari? Kuih Nagasari. Kenapa kau tak pernah dengar? Aku tak pernah dengar dah. Cuba kau bayangkan. Kau jalan-jalan pergi bazar. Cik saya nak kuih Nagasari. Kau anggap jalan naga tu dia terbang makan sari. Wah, bau kekalahan ke? Bau kekalahan. Yes, ada sedikit bau kekalahan di situ. Biasanya, di bulan-bulan puasa ni, kami sebagai lelaki, you know what, kita orang ni tak nak lah mengecewakan hati wanita. Dia dah bagi chat. Because of, diorang puasa and the emosi diorang tu tak kawal. Salah tiba. Salahkan wanita dah kalah. Alamak. Tak nak mengaku, cakap je tak nak mengaku. Tak, korang nampak tak muka diorang happy? So maknanya kita memang saja niat kita nak bagi dia happy. Kita nak bagi dia happy. Kita nak bagi dia happy. Kita nak menyantuni wanita-wanita. Betapa gentlenya kami. But guys, kalau korang ada challenge lain lagi, jangan lupa untuk komen dekat bawah challenge apa yang korang nak tengok kita orang buat. Setakat tu yang kita kenal sahaja dia bagi dia happy kan. Senang je. And jangan lupa juga guys untuk subscribe kita orang punya YouTube. Okay, ada peluang tu. Next, aku nak suruh dia buat lemang. Bye. Bye.